Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah bercitah bahawa wang hasil kutipan zakat di negeri itu hanya akan diagihkan kepada orang Islam. Kisah itu disampaikan menerusi setiausaha sulit baginda Muhammad Munir Bani dalam satu kenyataan hari ini, yang menurutnya sesuai kenyataan dua mufti dan seorang ahli politik berkenaan agihan zakat kepada orang bukan Islam baru-baru ini. Menurut laman Pusat Pungutan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, lima lagi golongan asnaf iaitu Amil Al-Rifaq, Al-Kharimin Fisabilillah dan Ibnu Sabil pada 1 November lalu. Perlis meluluskan fatwa membolehkan zakat diberi kepada bukan Muslim di bawah asnaf mu'alafah suluhuhum, iaitu golongan yang ingin diharmonikan sikap dan persepsi mereka terhadap Islam. Mufti Perlis Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin berkata, golongan bukan Muslim layak menerima bantuan berkenaan atas syarat yang ditentukan oleh pemerintah. Sebelum itu, pada 30 Oktober, Presiden PKR Anwar Ibrahim juga mengusulkan agar institusi zakat memperluaskan bantuan kepada orang bukan Islam. Ia mengundang reaksi tiga mufti iaitu Mufti Pahang Dr. Abdul Rahman Osman dan Mufti Selangor yang berkata zakat hanya boleh diberikan kepada orang Islam sahaja. Manakala Mufti Pulau Pinang Wan Salim Wan Muhammad Nur berkata hal itu terserah kepada kerajaan pusat, namun umat Islam perlu diberi keutamaan. Kata kenyataan itu juga, walaupun Islam menekankan peri kemanusiaan, zakat yang diperolehi daripada umat Islam hendaklah diagihkan di kalangan umat Islam dahulu, sementara menjadi tanggungjawab kerajaan menerusi jabatan dan agensi untuk membantu orang bukan Islam yang miskin. Lebih-lebih lagi, masih ramai orang Islam di Selangor yang miskin dan perlu dibantu menggunakan hasil kutipan zakat. Ditambah pula jumlah umat Islam di negeri itu bertambah setiap tahun, kata kenyataan itu lagi. Sekian saja dari Dramawan. Teruskan memberi komen yang positif dan membina, dan jangan lupa subscribe.